least dia akan menggunakan full space yang ada dekat skrin ni. Nampak tak konsep saya yang nak boleh create satu page khas untuk memandu saja, di mana aplikasi yang ada semua aplikasi yang yang diperlukan semasa memandu macam ni. Seperti yang kita tahu, Productiva ni tak ada Apple CarPlay ataupun Android Auto, tapi ada satu lagi cara untuk menghubungkan smartphone ke head unit, iaitu menggunakan Mirror Link. Okay, Android Auto digunakan Android ecosystem, dan Apple CarPlay menggunakan Apple ecosystem, dan Mirror Link dia terbuka untuk mana-mana ekosistem yang telah dibangunkan oleh Nokia Research. Mirror Link ni adalah teknologi ataupun device hardware yang dah diinstall dalam head unit Productiva, dah ada dalam tu. Tapi dia memerlukan software. So software yang digunakan untuk Productiva ni ialah asalnya ialah Easy Connect Qubit Link, dan dia telah dimodify atau custom menjadi Produa Smart Link. Dan kalau anda perasan, user interface EasyCon ni dan Produa Smart Link hampir sama, cuma ada beberapa perbezaan dan version. Nanti saya akan cuba buat video yang lain lah, insyaAllah. Okay, user interface ataupun launcher tu yang anda tengok warna-warni tu kepada Produa Smart Link, maksudnya kita boleh pakai software lain. Contohnya yang saya tunjukkan ni ialah Automate. Dan ada lagi banyak software lain, insyaAllah saya akan buat video lain lah. So hari ni kita cerita tentang Automate. Walau bagaimanapun, kita masih lagi memerlukan Produa Smart Link atau EasyCon untuk menghubungkan antara smartphone dengan head unit, kemudian digunakan oleh launcher seperti Automate ni. Saya dah cuba software lain, tak boleh. Memang EasyConnect dengan Produa Smart Link saja boleh. So hari ni saya nak tunjukkan salah satu contoh, iaitu kita panggil Automate software ni. Yang mana Automate ni dia ada kelebihan yang boleh buat skrin kita akan jadi macam tablet. Saya tunjukkan dalam gambar tu lah. Okay, contohnya macam ni. Kalau kita keluar daripada ni, dia akan melintang macam ni. Biasanya dia akan menegak kan, vertical. Macam biasa saya tunjuk dalam video sebelum ni, bila kita keluar je daripada Produa Smart Link, dia akan menegak. Bila kita nak menunjukkan exactly apa yang dalam phone kita. So sekarang ni saya berjaya dapat bagi dia melintang. Walaupun phone saya sekarang menegak kan, dia tak akan menegak vertical. Ada setting dia. Nanti ada setting dia, kita cabut je ataupun kita disconnect, dia akan balik kepada normal. Mungkin anda risau pula nak pakai phone macam ni kan, melintang macam tablet. Untuk demonstrasi hari ni, saya menggunakan Sony Xperia XZ tahun 2016. Ni abang saya invest kat saya. Harga dia RM200 sahaja, tapi masih elok, masih tak ada calar langsung. Nanti saya akan ceritalah tentang phone ni. Kemudian memang elok lagi, daripada Jepun, fully imported daripada Jepun, refurbished. So far tak ada masalah lah. Cuma dia Android 8, 3.2 GB. So ni replace kepada saya punya Redmi Note 7 yang pecah dan rosak skrin itu. Sebab replacement untuk skrin tu harga dia RM250. So abang saya kata belilah ni. Okay, jom. So macam nak buat dia, so kita kena download. So saya akan uninstall dulu software Automate ni. Ni Automate tau. So saya akan install dulu supaya anda tengok dari awal macam mana saya install dan setting. Okay, dari awal. So saya buang. Okay, anda perasan kan, bila saya dah buang je Automate tadi, dia terus jadi menegak. Jadi menegak balik, sebab kita menegak Automate tadi untuk dia jadi landscape. Okay, now kita pergi dekat Play Store. Okay, dekat Play Store ni anda cari Automate. Okay, Automate the car dashboard driving navigation. So biasa download dia dah 1,000,000 plus. Okay, biasanya kalau dah 1,000,000 ni, maknanya dia memang stable lah. So anda dapat 4.1 star, quite okay. So install saja, download. Okay, take some time. Saya akan pause dulu. Okay, nampak kita dah biarkan ada lock phone kan. So benda ni pun kita boleh hilangkan ataupun kita boleh buang menggunakan Automate ni. So dia akan disablekan auto lock tu. Okey, dah siap. Dah siap ni, kita open lah.
Okay, so bila dah nak setting ni, so anda jangan set gunakan head unit, sebab nanti ada benda yang anda tak nampak sebab dia bawah dia panjang lagi. Kita dah keluar tadi, start balik sini. Okay, tekan je next. Nampak? Yang tadi kita nampak sebab dia, kita tengok dia secara melintang. So gunakan phone. Yes, agree dulu. Bacalah agreement tu kan. Okay, baca sampai habis. Lepas tu enable location tu. Allow location. Notification, kalau nak dia access notification, boleh sebab dia nak baca kan. So anda enable je lah kalau nak eh. So kita kena klik kat sini. Allow notification. Okay, then next, that's it. Habis. Okay, so dah sampai. So dia masih lagi melintap, vertical, tegak macam ni. Sebab kita belum setting lagi. Tapi kalau kita melintang, dia akan melintang lah ikut. Tapi kadang annoying, kadang kita angkat phone, alamak dia menegak pula kan. So kita nak dia permanent melintang. Dan dia juga boleh menyebabkan kalau kita keluar daripada sistem ni, contohnya saya tekan ni kan, dia akan keluar kan, keluar daripada smart link atau keluar daripada automate tu sendiri macam ni. Walaupun saya melintang macam ni, dia akan menegak. So macam ni, kalau kita guna app macam ni macam tak best lah. Jadi kecil, baik kita pakai phone kita je kan, sahaja sama kan, lagi kecil sebenarnya okay. So kalau dia melintang lagi best kan. Okay, itulah yang saya nak buat sebenarnya. Okay, so pergi kat automate ni. So apa yang kita nak buat set kat setting dia. Okay, pergi kat automate ni. Okay, so ini ialah user interface automate ni. Saya suka automate ni, dia macam clean. Jadi kita tak payah macam sibuk sangat nak start slide lah, nak pilih-pilih kan. So dia senang, ada basic. Di sini ada call, kat sini ada map sebenarnya. Sini ada map dengan exit. Smart link masih ada tau. Smart link ni sekarang dia tengah enable kita untuk tengok apa yang ada dalam phone kita. Dia masih hidup lagi kat belakang. Okay, yang sebenarnya ada map kat tepi ni. Tapi sebab Prodo ada buat macam ni smart link, jadi tidak nampak. So dia macam ni lah, dia ada macam card lah, notification. Okay, nanti anda boleh explore lah eh. Yang tengah ni home, yang ni music. Anda boleh set music software apa yang anda pakai. Saya pakai Apple Music. So boleh explore eh nanti. Ni call. So yang penting sekali kat setting ni, anda pergi dekat setting. Okay. Okay, kat behavior. So behavior ni anda kena disable lock screen supaya dia tak keluar macam tadi, phone lock tu kan. So dia akan disablekan benda tu. And keep screen on. Okay, tadi kita tanya macam ni, kalau kita kena display over other apps, yang ni kita kena yes, allow display. Okay, betul, kita balik semula. Overlay access genius sound setting may not work. Okay, tekan je balik semula. Okay, lepas tu script full screen mode. Alright. Okay, dah. Kemudian dekat team and layout. Okay, yang ni ada banyak-banyak option lah. Team dia auto ke, you nak macam siang saja ke. Sebab dia kalau automatic, kalau malam dia akan gelap, kalau siang dia akan warna putih. So anda boleh explore nanti tentang team ni. Saya nak tunjukkan terus kepada layout options. Okay, yang by default dia disabled. So kita boleh enablekan dia pada landscape. So kalau anda tengok kat sini atas ni, lock to an orientation system wide while automate is running. Maksudnya system wide, maksudnya keseluruhan sistem dia akan ikut orientation yang kita setting kat sini. Okay, kita tengok tu dah jadi ke belum. Dah terus jadi. Okay, so every time dia dah melintang. So walaupun kita tak pakai automate, kita nak pakai smart link saja, so dia still masih lagi dekat belakang. So ni kita boleh bagi pakai smart link. Tapi kalau kita tak nak, kita nak pakai phone kita kan, kita just keluar je daripada sini. Mungkin your phone tak ada button home ni kan, you just slide je, dia akan keluar. So at least dia akan menggunakan full space yang ada dekat screen ni. Apa tak konsep saya yang nak
Dah boleh gunakan. Semua app ni akan jadi melintang. Kata dia akan kurus kan. So, contohnya Facebook. So, nampak full screen. Kan? Tadi kita tengok yang lama sangat. Okay. Okay. Semua akan melintang. YouTube. Full screen. Okay. Kedudukan dia akan menegakkan. Tak best kan, gitu kan. Kalau anda tekan full screen dekat video tu, barulah dia melintang. Tapi yang ni, dia memang full screen. YouTube ke Instagram pun dia melintang. Semua dia melintang. Landscape macam dekat tablet. Okay, satu lagi, ada lagi setting yang anda perlu buat supaya dia mudah nak mula, nak digunakan. So, setting seterusnya, start and exit. Start and exit pun penting. Bila masa anda nak dia auto start. Okay. So, ada banyak option automatic launch ni. Sama ada Bluetooth, Wi-Fi, charger connection, USB ataupun headphone. So, kalau saya pilih Bluetooth connection. Bila dia connect dekat Bluetooth Pro 2 saja, dia akan start automate ni. Sebab apa? Kalau kita pilih charger, Wi-Fi memang kita tak ada. So, charger connection, USB kan. Nanti kalau kita charge kat dalam rumah pun, dia akan start juga automate. So, saya tak pilih yang ni. Saya pilih Bluetooth. Okay. Untuk exit, sama juga. Bila kita dah disconnect dengan Pro 2 punya Bluetooth, kita akan keluar. Okay. Kalau tidak, kalau kita tak ada exit ni, kan, walaupun kita dah habis gunakan dia, kita dah sampai kan, kita cabut phone kita, kan. So nampak, kalau anda dah cabut nanti pun dia akan menegak macam ni, melintang macam ni. Takkan tidak pakai phone macam ni kan. So yang so kita kena ada setting untuk start dengan exit. Okay. So kita balik semula tadi. Exit on Bluetooth disconnection. Kalau dah disconnect Pro 2, dia akan terputus lah. Dia takkan orientation macam ni kan. Okay. So kalau tak cakap, kita cuba matikan Bluetooth Contoh kita dah matikan engine lah. So dia akan mati. Okay. Nampak? Dia tegak balik. Sebab apa? Bluetooth dah disconnect dengan Pro 2. Okay. So bila kita connect dengan Pro 2 Bluetooth, bila kita dah start kereta kan, mesti kita connect kan dengan smart link kan. So dia akan automatic melintang nanti. Nampak? Walaupun phone saya menegak ni, dia terus melintang. Nampak? Okay, kalau misal kata dia masih lagi running, so macam automate ni hidup lagi kan, so exit je. Selagi dia tak exit lagi tu, dia akan gunakan orientation melintang. Okay. So ada beberapa cara lah nak exit automate ni. Misal kata anda tak nampak, mungkin anda punya Android version tak ada yang boleh keluar daripada situ kan, daripada notification center kan. Anda boleh exit dekat sini, atas ni, bawah sekali exit. Kalau dia tak exit, dia akan melintang je lah. So dia bila keluar, dia terus macam ni. Ya, ada yang tanya macam mana nak disablekan notification. Sebenarnya dia tak nak notification keluar masa dia memandu kan. So anda boleh disablekan dekat automate ni, pergi kat setting and then pergi dekat home. So okay, anda cari disable notification. So semua notification yang dekat senarai tu anda boleh disablekan. Tapi saya tak pastilah, mungkin ada yang tak boleh disablekan. Sebab saya tak pernah try lagi yang ni. So you boleh try tengok apa result dia. Dan ada juga satu lagi option untuk pin notification, iaitu nak notification yang anda mahu. Okay, tujuan saya buat tutorial ni untuk fully utilize space dekat each unit. Bukanlah untuk anda gunakan social media ke tengok movie semasa memandu semasa anda berhenti. Okay, semasa anda berhenti, jangan gunakan social media di each unit semasa memandu. Okay, so alternatif dia, anda boleh buat satu page khas. Kalau anda memandu, anda tak nak gunakan automate dan atau tak nak gunakan smart link, anda nak gunakan anda punya screen phone sendiri, boleh create satu page khas untuk memandu saja, di mana
aplikasi yang ada semua aplikasi yang yang diperlukan semasa memandu, macam navigation, music dan launcher tu lah, SmartLink ataupun Automate kalau anda nak tukar. Okay, ni contoh anda menggunakan Automate pada waktu malam. Kalau anda nak tukar kepada SmartLink, just keluar and then pilih SmartLink. Okay, kalau anda nak buat gunakan phone anda sendiri, so keluar sajalah, tekan home button dan ini adalah page untuk memandu anda. Juga saya ingatkan bahawa ini adalah setting dari Sony Xperia XZ Android 8 . So saya tak pasti kalau Oppo macam mana, Samsung dan UI lain kan, so mungkin tak sama. So kalau tak berjaya, saya mohon maaf lah. Ini berdasarkan ujian saya kepada Sony Xperia XZ Android 8. Okay, untuk mengelakkan mata anda terlalu confused banyak sangat screen kan, so anda boleh letak phone anda di bawah. Tapi pastikan dia sentiasa on lah. Kalau anda matikan, dia jadi macam ni, dia suruh unlock. Okay, so tak perlu nak letak dekat aircon tu mungkin, sebab nanti banyak sangat screen, especially waktu malam kan, so takut anda confused. So mana kita dah setkan landscape tu permanent, so anda letak macam mana pun phone tu, dia still akan landscape macam ni. So dia permanent macam ni selagi Automate tu masih running. Okay, so itu saja dari saya untuk hari ini. Mereka yang belum subscribe channel ni, saya jemput untuk subscribe. InsyaAllah saya akan hasilkan banyak lagi video akan datang. Selamat mencuba dan hati-hati memandu. Assalamualaikum dan salam sejahtera.